yang sengit dapat disaksikan di Stadium Jalan Besar Pembelah Hafiz Sujat menghasilkan jaringan awal sejurus setelah perlawanan bermula. Ini juga merupakan gol kedua Hafiz daripada dua perlawanan. Lions gagal mempertahankan kelebihan itu dan terpaksa akur apabila JDT2 menyamakan kedudukan pada minit ke-10 hasil jaringan Yusof Zain Abidin. Kedudukan satu sama kekal hingga tamat babak pertama. Di babak kedua, Akmal Ishak menggandakan jaringan buat JDT2 pada minit ke-65 yang cukup mengejutkan penyokong tuan rumah. Lions bagaimanapun berjaya menjaringkan gol penyamaan hasil jaringan Faris Ramli. Kedudukan dua sama kekal hingga whistle penamat.